Sembang Pagi Era bersama dengan Nadia Hasnafat dan juga Atu. Okey Rizwan, antara filem lama dengan yang baru, yang mana satu awak paling suka? Paling suka tu lah, yang lama lah. Yang best macam kurang sikit lah. Nampak geng 4 lagi. Dan mengapakah awak suka filem lama daripada sekarang ni? Okey, dia sebab lah. Mm-hmm. Yang lama ni kan, dia walaupun cerita tu serius, tapi dia macam relax tau. Macam yang sekarang, even cerita tu untuk kanak-kanak, dia serius. Jangan serius sangat, jangan serius sangat. Okey, tapi awak punya favorite cerita lama apa? Cerita lama cerita apa? Korang tahu yang cerita Gemerlapan tahu tak? Gemerlapan lakonan? Era Pazira. Yang dia orang buat persembahan dia orang student kan? Okey, awak lebih suka kepada cerita-cerita yang macam ada nyanyian, ada tarian kan? Kehidupan-kehidupan life student ni lah. Memang lah. Dia benda tu kan, dia kalau aku lah, kalau tengok cerita tu, masa tu kan budak lagi, sekolah lagi. Bila tengok cerita tu, dia semangat nak jadi student universiti tau. Jadi maksudnya kau masuk universiti ke tak? Boleh masuk lah. Alhamdulillah. Cantik. Jadi link lah dengan kau. Memang patut kau tengok cerita tu. Bagus lah. Boleh tengok lah lepas ni Gemerlapan. Nak tengok lah. Okay Wan, thank you Wan. Nampak dia punya apa, dia aura, boleh tarik semangat orang itu. Tapi memang betul pun, kadang-kadang bila kita tengok filem, contoh cerita gangster, kita keluar rasa macam energy gangster. Ya betul. Aku tak macam tu. Sebab aku budak baik, aku jenis tak terpengaruh. Tapi macam Wan cerita tadi, aku pun dulu macam tu. Kalau aku tengok cerita-cerita macam cinta-cintan ni, cerita lama-lama, aku kat sekolah aku nak try buat scene tu. Kau kena tahu. Kau pengaruh filem. Dulu mesti tengok cerita Boceh. Dia keluar jadi Boceh. Boceh baru keluar. Aku tumbuk mungkin kau. Dulu mana Boceh. Tumbuk sini. Dah, jangan bergaduh. Nampak ya. Okay. Juga selepas ini kita ada Datin Alia dengan Engkau Milikku. Terus dengarkan Era Music Hit Terbaik. Juri-juri telah mendapati bahawa lagu-lagu ini sangat meletop.